Hai semua, Assalamualaikum. Hari ini Cik Nom nak share menu favourite untuk hidangan raya dan open house, iaitu lontong kuah lodeh bersama sambal bilis garing. Memang boleh menambah tetamu kalau makan. Kuah lodeh ni penuh dengan sayur-sayuran. Kuahnya tak terlalu pekat atau cair. Bila makan dengan nasi impit yang lembut, dengan sambal bilis yang pedas manis, gabungan yang cukup padu. Walaupun tak guna lontong ori, cuma guna ketupat nasi segera aja, tapi kita ni kan memang dah sinonim kalau kuah lodeh tu mesti nak panggil lontong juga kan. Dan resepi kali ni lain sikit dari perkongsian Cik Nom yang lepas. Ada beberapa tips penting untuk dapatkan kuah lodeh yang wangi dengan rempah dan tak cepat basi. Juga tips untuk elakkan kuah lodeh jadi kering bila kita simpan. Cara masak sambal bilis garing pun mestilah ada. Bolehlah masuk senarai menu open house. Okey, jom kita mula. Pertama sekali, Cik Nom nak kisah bahan-bahan untuk kuah lodeh. Macam biasa, potong kasar dulu, bawang besar 1 biji. Kalau nak ganti bawang merah yang kecil, dalam 4 biji macam tu. Halia 1 inci. Bawang putih 3 ulas. Dan kunyit hidup, ambillah seketul 2. Wangi tau kalau guna kunyit hidup. Kalau tak ada, guna je 1 sudu besar serbuk kunyit. Udang kering, basuh bersih. Okey, dah basuh, rendam dengan air panas sekejap bagi lembut sebelum kita kisar dalam blender. Tambah juga 4 biji buah keras untuk naikkan lemak kuah. Kisar semua bahan sampai halus. Susah nak pusing. Tambah airlah sikit. Dan ni untuk tumis, lengkuas, buang kulit. Potong kasar dalam 1 inci. Lepas tu kita hempuk dengan batu lesung. Serai pun sama. Hempuk jangan tak hempuk. Tapi jangan hancur sangat tau, bagi pecah sikit aja. Sayur-sayuran boleh guna carrot, kupas kulit. Lepas tu potonglah macam mana pun. Cik Nom potong menyerong. Jangan halus sangat, nanti hancur pula dalam kuah. Sayur-sayur ni semua bukan sahaja untuk rasa, tapi tekstur tu penting bila kita makan. Contoh sengkuang ni, bila lepas masak rasa rangup-rangup sikit. Potong memanjang macam ni. Dan kali ni Cik Nom tak letak kubis, tapi ganti dengan lobak putih. Sebab memang suka lobak putih. Korang boleh adjust saja sayur apa yang korang suka. Terung pun boleh. Tapi jangan letak petai pula. Kan lain macam jadinya. Kacang panjang potong 1,5 inci. Ni kepingan pucuk. Cik Nom patahkan aja kasar-kasar. Dan suhu jangan banyak sangat. Petua nak elak dua bahan ni serap kuah. Sebelum masak, kita rendam dulu dalam air sampai lembut dalam 15 minit ke setengah jam macam tu. Ada orang rendam air panas, Cik Nom rendam air suhu bilik aja. Rendam air panas lebih baik, tapi sebelum masuk dalam kuah, kena bilas dengan air dulu. Tempe, ni dalam plastik. Kalau dapat yang dalam daun pisang, mesti lagi best kan. Potong dadu besar dalam 2 cm x 2 cm. Dan tahu pun sama, potong dadu. Cik Nom gaul dengan serbuk kunyit kedua-dua bahan ni. Kemudian goreng sampai separuh garing. Tak payah lama sangat. Asal rangup kat luar je dah cukup. Ini petua nak elak kuah cepat basi. Dan bahan-bahan ni tak hancur dan rasa muak sangatlah bila kita makan nanti. Siapa suka udang, boleh letak udang. Kalau tak makan udang, boleh ganti dengan ayam, jangan risau. Cik Nom trim kepala dan buang tali hitam, tali belakang. Kalau nak buang kepala dengan kulit pun boleh, ikut suka. Cik Nom suka kuah yang dimasak dengan kepala udang sekali. Rasa manis tu keluar nanti. Tukang masak senanglah macam ni. Yang makan tu, biar susah sikit. Okey, sekarang bolehlah kita menumis. Panaskan sikit je minyak. Bukan banyak macam sambal tumis tu tau. Masukkan semua bahan kisar. Tumis sampai naik bau dan warna tu jadi perang sikit.
Kalau nampak kering sangat, tambah je sikit lagi minyak. Lepas tu boleh masukkan serai dan lengkuas yang dah ketuk tadi. Kacau sekejap. Dan boleh masukkan sayuran yang keras macam carrot, sengkuang, lobak putih. Cara tumis ni memang Cik Nom suka sebab aroma dia tu padu habis. Rasa rempah lagi terserlah dan salah satu petua juga untuk kuah lodeh kita lambat basi. Kemudian tambah air kesemuanya dalam 4 ke 6 cawan. Bila sayur dah empuk, masukkan pucuk, sun dan santan. Cik Nom guna 2 kotak kecil. Kali ni Cik Nom guna santan kotak aja sebab ramai sangat yang confuse kalau Cik Nom masak guna sukatan santan fresh. Bila nak convert santan kotak jadi pening. Lagipun santan kotak ni convenient lah kan. Tempe dan tahu goreng tadi masuk sekali. Last sekali masukkan kacang panjang. Kalau nak kuah yang lebih banyak, bolehlah tambah air sikit lagi. Tapi adjust lah, tambah lagi santan. Cair sangat pun tak sedap juga. Udang. Dan perasakanlah dengan garam secukup rasa. Cik Nom tambah air asam jawa sikit je dalam setengah sudu besar. Bukan nak masam pun ya, nak balancekan rasa je. Dan serbuk seasoning dalam setengah sudu besar. Masak sampai semua sebati atas api sederhana perlahan dan kena kerak kacau untuk elak santan pecah. Kuah pun jadi cantik je. Kalau rasa kuah kita ni tak berapa berseri, kurang kuningnya, korang tambah je serbuk kunyit. Bila udang dah masak, boleh tutup api. Dah siap dah. Okey, sekarang Cik Nom nak buat sambal bilis garing pula. Khaslah untuk makan dengan kuah lodeh ni. Ambil bawang besar, 1 biji setengah, potong kasar. Lagi setengah biji hiris dadu untuk menumis. Bawang putih sikit. Belacan 1 inci atau boleh kurangkan. Kalau alergik belacan, boleh ganti dengan setengah cawan ikan bilis. Ni cili kering dalam 15 ke 20 biji. Cik Nom dah rebus lembut, dah buang biji. Masuk semua bahan, kecuali bawang untuk tumis tu, jangan masuklah. Dan kisar halus. Goreng ikan bilis yang kita dah basuh dan toskan, anggaran 400 gram. Goreng tu sampai betul-betul garing. Ni belum lagi garing ni, sebab buih-buih tu masih banyak. Okey, dah senyap dah. Semua moisture dah hilang. Kita dah garing dah ni. Angkat, toskan dan ketepikan. Dalam kuali yang sama, tumis bawang besar sampai layu je, jangan garing. Macam ni dah cukup dah. Tumis pula bahan kisar halus sampai pecah minyak. Kacau-kacau sampai warna cili ni jadi lebih gelap dan pekat. Tapi tak gelap sangatlah sebab kita belum masuk gula. Okey, dah tumis anggaran setengah jam ke 40 minit. Cik Nom tambah gula nisan 1 keping. Lepas kita masuk gula, memang warna sambal tu cepat je berubah. Cube patik ikan bilis ketul. Boleh adjust lah, tambah garam kalau perlu. Air asam jawa sikit dan kacau rata sampai warna sambal jadi merah gelap. Last sekali baru masukkan ikan bilis goreng. Kacau-kacau sekejap aja, terus tutup api. Dah siap sambal bilis. Kuah lodeh pun dah siap, bolehlah hidang. Potong-potongkan nasi impit, susun dalam pinggan. Tuang kuah lodeh yang penuh meriah dengan bahan-bahan ni. Nampak kan? Santan tak pecah. Kuah tu tak pekat sangat, tak cair sangat. Letaklah telur rebus. Lepas tu, cedok sikit sambal bilis. Ada orang hidang dengan sambal kelapa kan? Kalaulah ada sesiapa nak share resepi sambal kelapa tu, tulislah dekat komen. Okey, dah siap menu open house Cik Nom kali ni. Lontong kuah lodeh dengan sambal bilis yang memang cukup padu. Memang sesuai untuk hidangan open house. Tips Cik Nom tu tumis bahan sampai wangi. Memang berkesan lah naikkan rasa. Dan cara rendam suhu dan pucuk awal-awal tu memang akan buatkan kuah tak kering. Selamat mencuba dan jumpa lagi. Bye!